Assalamualaikum dan salam Ibu Pertiwiku. Telah berlaku kebocoran siling akibat kerosakan sistem perpaipan utama di Majmua Mall Kuching yang berlaku sekitar jam 3 petang tadi dan telah mengakibatkan limpahan air ke ruang lega Majmua Mall. Bagi memastikan keselamatan para pengunjung dan penyewa komersial, pihak pengurusan Komplek Islam Sarawak Kuching telah menutup operasi buat sementara waktu. Walau bagaimanapun, operasi Jabatan Kerajaan di Aras 6 dan 17 tidak terjejas dan beroperasi seperti biasa. Sehubungan dengan itu, pengurusan Komplek Islam Sarawak Kuching telah mengumumkan bahawa operasi Majmua Mall akan terus ditutup sehingga 20 Januari 2019 bagi tujuan kerja-kerja membaik pulih dan pembersihan. Kongres Kesatuan Pekerja dalam Perkhidmatan Awam, QPEC, meluahkan kegusaran apabila tahap tekanan yang dihadapi penjawat awam di semua peringkat adalah amat membimbangkan. Presidennya, Dato' Aziz Muda berkata, unjuran yang dibuat oleh QPEC mendapati tekanan kerja yang dihadapi oleh penjawat awam adalah pada tahap yang melebihi 30%. Apa yang membimbangkan adalah ia akan menyebabkan kemurungan dalam kalangan penjawat awam dan akhirnya tidak akan dapat memberikan produktif yang lebih baik. Ini boleh mengakibatkan mutu perkhidmatan yang akan dikeluarkan mungkin akan menjadi rendah dan akan memberi kesan kepada tuntutan permintaan rakyat. Katanya pada sidang media selepas sesi bual bicara bersama Presiden QPEC di salah sebuah hotel terkemuka di Sibu. Menurutnya lagi, masalah seperti itu menyebabkan ramai penjawat awam memilih untuk bersara lebih awal dan tidak dapat lagi meneruskan perkhidmatan mereka. Oleh itu, QPEC mengesyorkan kepada kerajaan terutamanya bahagian psikologi perkhidmatan awam dan entiti-entiti yang berkaitan untuk mengkaji tahap tekanan yang diharapi oleh penjawat awam di semua peringkat. Presiden Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP Datuk Dr. Sim Kui Hian mengingatkan rakyat negeri ini supaya tidak tunduk dengan pemerintahan Parti Luar Sarawak. Berucap di hadapan penyokong dan ahli-ahli gabungan Parti Sarawak GPS di Dewan Perpaduan RPR, Batu Kawah semalam. Beliau berkata selepas lebih 55 tahun, Sarawak akhirnya bebas daripada taklukan Parti Semenanjung Malaysia. Sementara itu, Naib Presiden Kanan Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Datuk Sri Fadilah Yusof yang turut hadir kemarin berkata beliau mahu GPS diharumkan bukan sahaja di Sarawak tetapi juga Malaysia dan peringkat global selari dengan hasrat GPS untuk meletakkan Sarawak pada kedudukan global. Sehubungan dengan itu, Datuk Sri Fadilah mengajak semua ahli GPS yang terdiri daripada empat parti komponen PBB, SUPP, Parti Rakyat Sarawak PRS dan Parti Demokratik Progresif PDP agar sama-sama berjuang untuk Sarawak. Baiklah, sekian itu sahaja untuk waktu ini. Bersama saya Lukman Muhammad. Salam Ibu Pertiwiku.